Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, pada hari ini kita akan belajar, okey, faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Okey, terdapat lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Okey, yang pertama adalah saiz bahan tindak balas. Yang kedua adalah suhu. Yang ketiga adalah kepekatan. Yang keempat adalah kehadiran mangkin. Dan yang kelima adalah tekanan. Okey, so pada hari ini kita akan belajar Um, saiz bahan tindak balas dan juga suhu larutan dua sahaja dahulu ya. Okey, so ini adalah susunan radas untuk eksperimen saiz bahan tindak balas. Kalau kita tengok kat sini, ini adalah tindak balas di antara ketulan marmar dan juga asid hidroklorik. Okey, so kat sini kita akan gunakan uh, barma ni adalah kalsium karbonat ni dalam bentuk eksperimen pertama kita akan guna serbuk dan eksperimen kedua kita akan guna uh, ketulan lah. Okey, kita tengok dulu dia punya penerangan. Okey, so itu adalah susunan radas. Kita tengok eksperimen yang kita akan buat nanti. Eksperimen pertama kita akan menggunakan um, serbuk kecil ya. Ketulan pepejal kalsium karbonat. Okey, eksperimen kedua kita menggunakan ketulan yang lebih besar lah. Okey, dan suhunya adalah tetap lah. Suhunya adalah sama iaitu 60 darjah Celsius pada kedua-dua eksperimen. Okey, ini adalah persamaan kimia dia lah. Okey, so kalau kita buat eksperimen tindak balas uh, kalsium karbonat di antara asid kan. Satu kita gunakan serbuk, satu lagi kita gunakan ketulan besar kan. Ada perbezaan ke? ada okey so dia punya perbezaannya adalah okey lebih kecil okey uh, size sesuatu bahan itu okey dia akan mempunyai uh, luas permukaan yang lebih luas permukaan dia lebih besar okey jadi kadar tindak balas pun kadar tindak balas dia pun adalah tinggi Okey, jadi kalau saiz bahan dia tu adalah lebih besar, maksudnya ini adalah ketul ketulan besar lah. Okey, jadi luas permukaan dia kecil. Okey, luas permukaan dia kecil dan kadar tindak balasnya adalah lebih lebih rendah. Okey, contoh eh. Contoh yang kita gunakan dalam kehidupan seharian kita. Okey, you all semua kenal sate tak? Sate kan? Sate ada daging yang kena cocok-cocok kan? dia punya tu kecil je kan? Okey. Kalau kat sini saya nak buat parti lah. Saya nak maka, saya nak bakar sate. Satu lagi menu saya adalah saya nak bakar ayam. Okey, saya nak bakar ayam. Okey, ni macam mana lukis ayam ni? Okey, ni ayam kan? Nak golekkan ayam ni. Okey, semuanya saya nak bakar di atas arang. Okey, nak bakar di atas arang. Okey, ni adalah satin. Okey. Antara sate dengan ayam, ini adalah sate, ini adalah ayam. Kalau saya bakar, yang mana satu dulu akan masak dahulu. Yang akan masak dahulu adalah sa sate. Kan? Kenapa sate masak dahulu? Sebab sate ni, okay, dia mempunyai a uh, saiz dia lebih kecil. So kalau saiz dia lebih kecil, okey, jumlah luas permukaan dia lebih besar ni. Kan ini ayam seko kita jadikan dia sate. Kan? Dalam masa 10 minit dah siap bakar dah. Luas permukaan kalau kita tambah semua luas permukaan ni dia lebih ba banyak. So kalau lebih banyak, lebih cepatlah kadar tindak balas. Okey? So lebih cepat tu maksudnya dah uh, cepatlah tindak balas dia, cepatlah masak. Okey, berbanding dengan kalau ayam seekor kita nak golekkan dia, kita nak bakarkan dia. Okey, lama tak? Lama. Kalau asati mungkin 10 minit satu cucuk dah boleh makan dah. Tapi kalau ayam seekor, okey, ayam seekor mungkin oh, 40 minit barulah boleh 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 makan. Kenapa? Sebab okey, a uh, dia ni adalah saiz dia lebih besar. So bila saiz dia lebih besar, luas permukaan okey yang terdedah ni, luas permukaan yang terdedah tu lebih kecil berbanding dengan yang ni, yang sate ni. Yang ni jumlah luas permukaan dia lebih besar. Okey, so yang dekat sini bila luas permukaan dia lebih kecil, jadi kadar tindak balas pun dia rendah. So kalau tindak balas rendah, mengambil masa yang lamalah. Okey? untuk kita nak siapkan dia. Ha, itulah kita punya aplikasi dalam kehidupan lah. Okey. So sekarang ni kita tengok eh kita buat perbandingan. Okey, so kat sini eksperimen lah dia nak buat perbandingan di antara kat sini tukar sebut magnesium, satu lagi adalah ketuna magnesium bersama juga dengan asid dia tukarlah tadi. Okey explanation dia kalau kita gunakan serbuk dengan ketulan okey kadar tindak balas eksperimen 1 iaitu menggunakan serbuk lebih tinggi daripada kadar tindak balas yang ke kedua okey uh, kenapa saiz magnesium dalam eksperimen 1 okey lebih kecil berbanding eksperimen 2 sebab eksperimen 1 kan dia pakai serbuk Okey, serbuk kan halus. Dia, dia halus. Jadi, bila kita totalkan jumlah permukaan dia lebih banyak lah. Kalau eksperimen dua, dia aa, macam tu kan. Okey, so kalau kat sini luas jumlah luas permukaan dia lebih kecil. Okey, so kenapa uh, saiz uh, okay, dan jumlah luas permukaan dia, magnesium dia adalah lebih besar. Okey, samalah tadi saya dah terangkan. Okey. So macam mana pula graf? Okey, graf yang kita belajar hari tu, grafnya ada satu je lah kalau kita nak balas ah, macam ni. Pada paksi A, pada paksi X adalah masa. Okey, yang ini adalah isi pa isi padu kan nak cari kadar tindak balas isi padu bahagi dengan masa. Okey, cumanya kalau kita menggunakan okey uh, satu serbuk, satu ketulan uh, macam mana tu dia punya graf? Okey. So graf dia dia akan jadi macam ni. Okey, untuk ketulan uh, untuk serbuk yang lebih halus, okey, kecerunan dia dia lebih cepat tau. Kita tengok kat sini uh, yang ini yang set satu. Dia lagi cepat lagi cepat bertindak balas. Okey, dah habis. Okey, kecerunan dia dia adalah tinggi. Kalau awak tengok. Okey, kalau nak dibandingkan dengan set yang kedua, kita pakai ketulan yang lebih besar. Okey, kecerunan dia adalah landai. Dia kurang sikit cerun. Dan last sekali, dia akan habis. Okey, yang kat sini, yang hujung sekali, dia akan habis pada masa yang sama. Kenapa? Kenapa isi padu gas dia adalah sama? Sebab kat sini dia punya apa? Dia punya kita pakai, kita pakai apa? Kita pakai a um, kemolaran. Isi padu gas dengan kemolaran a uh, isi padu gas. Isi padu asid dengan a um, kemolaran asid tu sama. Kepekatan asid tu sama. Jadi uh, hasilnya uh, adalah sama. Okey, cuma yang serbuk tu lebih cepat sikit berbanding dengan ketulan. Okey, so ini adalah penerangan dia lah. Saya nak minta awak tolong baca. Okey, so kita tengok pula kepada faktor yang kedua iaitu suhu larutan. Okey, suhu larutan okay, ini adalah... Um, um, apa susunan radas-radas uh, radas untuk membuat eksperimen uh, melibatkan suhu. Okey. So sekarang ni kalau dikata suhu larutan kadar tindak balas melibatkan suhu larutan. Okey maksudnya eksperimen ini kita menggunakan larutan suhu yang berbeza. Okey eksperimen satu kita panaskan larutan sehingga 60 darjah Celsius. Pada eksperimen yang kedua, kita panaskan suhu tu pada 30 darjah Celsius je. Dia le dia tak panas sangat lah, kan? Okey, so penerangan dia, kalau suhu uh, eksperimen pertama, suhu lebih tinggi lah. Eksperimen dua dia adalah suhu lebih lebih rendah. Okey, yang kita nak buat ni adalah tindak balas di antara natrium tiosulfat dengan asid salfrik. Ini adalah persamaan kimia dia lah. Okey, so... Kita tengok dulu hubung kait. Apa kaitan kadar tindak balas ni dengan suhu ni? Okey, kalau suhu tinggi macam mana? Kalau suhu rendah macam mana? Okey, so kalau suhu dia tinggi, okey, dia ada kaitan dengan tenaga kinetik, zarah bergerak dengan kadar tindak balas. Yang ini awak kena ingatlah, kalau keluar, keluar soalan soal esay, awak kena tak, awak kena huraikan ada tiga benda ni. Okey, so kalau suhu tinggi, okey, apa akan jadi? tenaga kinetiknya adalah lebih tinggi. Tenaga kinetik tu dia bergerak akan lebih dengan lebih cepat lah. Okey, so bila tenaga kinetik lebih tinggi, zarah bergerak lebih cepat. Dan bila zarah bergerak lebih cepat, kadar tindak balas dia pun tinggi. Okey, so kalau tindak balas tinggi tu maksudnya kalau ikutkan kita ukur dengan masa, masa ni cepat lah. Okey. So kalau nak dibandingkan dengan eksperimen kedua, kita panaskan larutan natrium sulfat tu dengan suhunya ada 30 je. Okey. Kita panaskan, okey. kita panaskan asid eh. Tak kita panaskan. Okey, kita panaskan larutan lah. Okey. So sekarang ni kalau larutan tu tu adalah 30 derajat Celsius je. Okey. Uh, kat sini dah suhu lebih rendah lah berbanding eksperimen satu tadi kan? Okay. So kalau suhu lebih rendah, kadar uh, tenaga kinetik dia pun lebih rendah. So kalau tenaga kinetik dia rendah, pergerakan zarah pun rendah dan kadar tindak balas dia pun rendah. Kalau tindak balas rendah tu maksudnya apa? Maksudnya masa yang dia ambil untuk buat eksperimen tu lebih lambat lah. Okey, lebih lambatlah siap. Okey, so ini adalah contoh uh, perbandingan eksperimen untuk suhu. Okey, so kat sini dia gunakan uh, serbuk mamar dan asid hidroklorik. Uh, so dia panaskan asid hidroklorik dengan 60 darjah Celsius. Okey, kemudian dia uh, eksperimen kedua dia panaskan asid hidroklorik pada suhu 30 darjah Celsius. Okey. So kat sini uh, kita boleh huraikan okey, kadar tindak balas eksperimen 1 lebih tinggi berbanding eksperimen 2. Kenapa? Sebab suhu larutan 1 tu lebih tinggi daripada eksperimen 2. Okey, jadi kalau lebih tinggi kenapa? Tenaga kinetik eksperimen 1 lebih tinggilah. Okey dan zarah bergerak lebih cepat untuk berlanggar antara satu sama lain. Okey, yang ini kena kena ingatlah dia punya panduan eh. Uh, untuk perbandingan suhu. Okey. Macam mana pula kalau kita nak buat graf untuk um, suhu ni? Dia sama saja untuk kadar tindak balas, okey. Uh, grafnya macam lah. Okey, pada paksi X adalah suhu. Okey, dan pada paksi Y adalah isi padu. Okey, uh, suhu melawat isi padu melawat suhu. Okey, uh, ingat yang ni lah. Okey, so sekarang ni sama juga macam tadi. Okey, untuk eksperimen satu kita menggunakan suhu lebih tinggi kan. Kalau suhu lebih tinggi maksudnya tindak balas dia lebih cepat kan. So, kalau tidak balas dia lebih cepat dia akan graf dia lebih cerun lah. Lebih cerun berbanding eksperimen yang kedua. Last kali, okey, tengok dulu eksperimen dua eh. Eksperimen dua pula, suhu dia lebih rendah kan? Okey. so, um, dia punya tindak balas tu lebih perlahan. So, perlahan, dia punya, uh, apa, uh, dia punya uh, kecerunan, dia, kecerunan dia lebih kecil lah. Dan last kali, okey, dia akan sama ke kenapa sama kat belakang? Sebab tengok balik soalan, okey, dia menggunakan okey, kepakatannya adalah sama. Okey, so kalau kepakatan asid tu adalah sama, so last sekali dekat sini dia mesti sah, sama. Okey? Boleh? Eh? Okey. So kat sini cara nak interpret dia samalah. Okey, kecerunan eksperimen set 1 lebih uh, lengkungan set 1 lebih cerun daripada set 2, saya dah terangkan tadi. Kadar tindak balas dalam set 1 lebih tinggi daripada set 2, okey. Kenapa? Sebab suhu set 1 lebih tinggi daripada set 2. Okey, dan isi padu maksimum gas karbon dioksida set 1 dan set 2 adalah sah sama. Kenapa? sebab mol hidrogen dalam set 2 adalah sama sebab dia pakai kepekatan yang sama okey so itu sahaja untuk hari ini okey saya harap awak semua boleh boleh faham